Jadi purwa ni bayon. Dan bagi kakakmu tu kata bangmu. Aku emak. Ada chip dodo. Emak ni eh. Boleh yo transfer jolo helping jolo. Sa 1,5 juta ni. Membuat ai ni. Aku memang beli chip. Ni. Boleh tu. Kurang. Aku 700 doma, cu dapat 10 B ni. Kirim mak non. Mak non nak mengerti tong ni buat non kan dah buru. Ala dungi transfer mak 700, dapat 10 B. Dan jo jackpot mando. Aduh ni. Oh. Oh, dah buru nak tong transfer ya, dapat 10 B. Mau nang mana ada lain. Bo, jok-jok dah tong menang kalah kan narasun ni. Rupa tiba-tiba bo kalah saja mada dia lebet ko bang benda terjadi kalah saja ni ya ibu lihat tok 70 gadis dia 50 jadi adalah nak kalah mama dabu 20 mama dabu 20 boleh kira tabi tu adon ya rupa dibela nak bayi on mada perlu happen beli ya melalui opinion tetnya panjang lagi HP ni ada buruan mai sipat sipat ni ada pada buru kan op dapat alai beli ya ha si boleh cerita tadi tua gua kisah ni alai beli mesti kena yakin beli ya ha eh pokok lo parati oh saya di duku ni si rata bitu gapang lo mau suruh ni nak takut dia dah mau ain bit ko si rata bitu nah poramu sirang jadi sirang tapi cogang ya deh kita kupi ai poro ye tinju ya. Bausak ya gang ni. Nah, kita mau bunuh ya. Bausak. Asyik nak kau guar ke sirata bituan ya. Boleh sirata bituan ya. Nah, boleh sirata bituan dia boleh yo chip 70 garis ko 50 ni. Ah. Haran ni imam ben mau boleh sirata bituan. Ol, apa mak kau bersirak kita ni? Kau bersirak. Topet matu raja ada ti. Asyik bet kau guar ni anak kau boleh cira tadi tua di HP ni. Ima ada salah anak amu atau bangunan ni. Biar. Karena biar tu salah tu ke. Ibu lihat mu, ibu lihat anak kau chip 70, manggaris 50. Kalau biasa anak manggaris 40 dok. Memang boleh cira tadi tua dong. Itu ruk ni mau ada garis ni. Dosa. Kau ngadi mana? Jadi, kisapaan ma. Radio Mardo mudut upuapinya. Rahanya. Opo api radio mardomu tu opo da boru. Nda diawi, kaya ngoma tu anggo kira au. Aku ndi ban ma gwarnya dien ponon bore cira tabi tu baru ra au. Ika di sema pe ai api sema nonan. Tu iba boleh api tulit tulit. Ibo ro aku dibayi. Abang nomor nomor. Da boru i. Da wanan be android nia. Nah, ada nak dia bayo ini namanya lo dah. Ah, nah. Hey. Saya galau nama si kader mah. Boleh tidak tapi tua ni. Saya bawa aje. Si kader.